Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hadis la yutilul mau'izah yaumal jumaah innama hiya kalimat yasira. Nabi tak panjangkan nasihat pada hari Jumaat tu, khutbah Nabi tu. Dia beberapa kalimat. Kuntu usalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanat salatu qasdan wa khutbatuhu qasda. Kata Jabir bin Samurah dalam hadis Muslim, aku semayang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni semayang dia pun tak panjang, pendek, bukanlah terlalu sederhana, dan bukan sederhana, dan khutbahnya pun sederhana. Kita pun khutbah tak maulah panjang sangat. Khutbah sengah ada negeri yang ada kebebasan, ya. Khutbah sampai sejam. Khatib jemputan, dia pun memang jemput betul, ya. Dia bagi daripada sampai dua setengah tak berhenti lagi. Orang di bawah ni ada nak pergi pejabat, nak pergi apa. Saya dah orang kata pula, sebab tu Islam suruh cuti hari Jumaat. Nah. Soalan kita, betul ke Islam suruh cuti hari Jumaat? Bukan saya nak sokong cuti hari apa, tapi nak kata Islam suruh cuti hari Jumaat. Nak kena ada dalil lo. Kan? Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bai'. Apabila diseru kamu pada hari Jumaat, maka bersegera mengingati Allah dan tinggallah jual beli. Maksudnya orang buka kedai ke dak? Kalau buat apa dia kata tinggalkan jual beli? Kalau kedai tutup, Quran kata tinggalkan jual beli pasal apa? Pasal hari tu orang berniaga. Fatu Tuhan habaq bila selesai sembahyang Jumaat, wa idza qudiyatish salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Apabila selesai sembahyang bertebaran nah kamu atas muka bumi, pi cari kurniaan Allah, pi sambung kerja. Maksudnya boleh kerja hari Jumaat lah. Habis nak cuti tak boleh? Boleh juga nak cuti. Tapi nak kata kalau ikut Islam hari Jumaat kena cuti, yang tu perkataan tak betul. Kalau ikut Islam hari apa-apa mau kerja lah, kan? Satu orang pilih lah. Jadi kita ni kadang-kadang ini masalah. Bila penceramah ni dia ceramah dalam Islam cuti hari Jumaat. Jadi kita pun dengar sedap kat bawah tu, tapi kita tak ada substance lah. Bukan kata perlih, kena perlih kerja hari Jumaat saya nak bertahan tak? Kalau nak cuti hari Jumaat pun boleh. Kalau hari Sabtu kita boleh cuti, apa salahnya cuti hari Jumaat? Boleh juga cuti hari Jumaat. Boleh juga cuti hari Sabtu. Kalau cuti hari Jumaat, ramailah orang akan main semayang Jumaat. Itu pun boleh juga, tapi mungkin ramai orang pergi cuti. Kan? Bila pergi cuti, dia musafir. Bila dia musafir, tak wajib semayang. Tak wajib semayang Jumaat. Tapi bila kerja hari Jumaat, takkan hang tak pergi semayang Jumaat. Aku tak nampak hang majik tadi. Tahu tak kata? Gagah juga lah hulur kepala, walaupun tidur daripada awal sampai habis. Khatib macam khutbah. Tak apalah, bukanlah kata nak bertengkar bab tu, ada pro and con. Tapi nak pergi kata Islam cuti hari Jumaat, ceramah macam tu, tu lah kadang-kadang bukan kita halang penceramah. Kita tengok hak ceramah tu ada fakta.